Jap. Kejap. Sorry. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sorry ganggu. Korang tengok video. Aku tahu korang datang sini nak tengok Super Viva kan? Okay, tapi sebelum tu, aku ada pesanan penaja sikit nak beritahu korang. Bos aku pesan. Kalau korang berminat nak iklankan perniagaan korang dalam video-video yang kita orang buat, boleh, tak ada masalah. Okay? Kita orang boleh tolong promotekan korang punya bisnes. Kita orang boleh share korang punya link, segala-gala link lah. Facebook link, IG link, website link, apa benda semua, kita orang akan cover. Kita orang akan tolong promotekan korang punya perniagaan dalam kita orang punya video. Kalau korang berminat, korang boleh klik link kat atas. Okay? Kat atas tu ada WhatsApp link. Korang klik link tu, korang boleh tanya direct. Okay? Korang cakap, Nico kirim salam. Okay? Assalamualaikum. Jom sambung video.